Assalamualaikum korang. So hari ni saya akan tunjukkan bagaimana kita nak ketahui jarak objek menggunakan ultrasonic sensor dan paparkan jarak pada Blynk. Okey, jom kita mula. So komponen yang kita perlukan adalah ultrasonic sensor, node MCU ESP8266, breadboard, jumper, perintang 220 ohm, LED dan aplikasi Blynk. Okay, so mula-mula sekali kita akan sambungkan ultrasonic sensor dekat node MCU. So macam yang korang tengok lah, dekat ultrasonic sensor ni dia dah ada label ground, echo, trigger, VCC. So kita sambungkan ground pada ultrasonic sensor ke node MCU. Kemudian echo ke D2, kemudian triggered pin ke D1 dan VCC ke 3 volt. Lepas tu kita ambil LED, sambungkan perintang 220 ohm dekat kaki positif LED. Lepas tu sambungkan ke D0. Lepas tu kaki negatif LED sambung ke ground. So macam inilah sambungan dia. Okey. Kemudian untuk aplikasi Blynk, korang boleh create project macam biasa. Nanti saya akan letak link macam mana nak create project dalam Blynk. So kita tambah widget LCD. So dia akan jadi macam ni lah. And then korang tekan. Untuk edit dia, pergi ke advance, lepas tu pilih V1, virtual pin 1, then tekan OK. Lepas tu tekan play. So nampaklah LED is offline. So maknanya dia tak connect lagi dengan kita punya node MCU. Dan kita sambungkan node MCU kita ke laptop. So bila dah sambungkan, macam biasalah dekat bahagian tools ni korang kena pastikan board tu korang dah pilih node MCU dan port tu dia dah detect node MCU korang. And then tekan upload. So kita tunggu dia upload. Tada, dah jadi. So nampak kan dia dah connect dengan kita punya node MCU. So bila tak ada objek detected bawah daripada 10 cm, dia akan display no object detected lah. Okay, so kita try so korang boleh nampak lah dia detect objek tu berapa jarak dia. So macam ni 9 cm. So bila lebih daripada 10 cm, LED akan off dan no object detected. So bila dia detect ada objek bawah daripada 10 cm, LED akan menyala dan dia akan display lah object detected. Itu saja. Thank you. Bye.